sederhana namun meriah. Meskipun tiada pasar Ramadan maupun hotel yang menawarkan bufet untuk juadah berbuka puasa, suasana iftar bagi warga pendidik Sekolah Kebangsaan Rumai Tayai Tatau Bintulu di Sarawak tetap disambut meriah dengan penuh kesyukuran. Berkongsi pengalaman, Guru Matematik Khairul Nizam Muhammad Sopri bercerita, lebih menarik iftar di kawasannya turut diraikan guru-guru bukan Islam ditambah dengan masakan lauk pauk dari pelbagai negeri. Khas untuk anda semua, hari ini saya akan berkongsi serba sedikit tentang cara kami beriftar di sini. Semua sedia maklum bahawa waktu berbuka puasa di sini sejam lebih awal daripada Semenanjung. Tidak seperti di kawasan bandar, tempat kami tiada bazar Ramadan dan tiada bufet Ramadan. Walaupun kami tiada bazar Ramadan dengan juadah yang banyak untuk dipilih, namun iftar kami tetap disambut dengan meriah. Bagaimana dengan guru-guru masak sesama sendiri dan akan dikumpulkan juadah-juadah yang telah dimasak ketika waktu berbuka puasa nanti? Juadah yang menjadi pelbagai akan dikumpulkan dan menariknya lauk-lauk yang dimasak mengikut citarasa negeri masing-masing. Ada yang daripada negeri Sarawak, ada yang daripada negeri Melaka, ada yang negeri Johor dan banyak lagi. Meskipun ala kadar tetapi suasana cukup-cukup meriah. Kebiasaannya selepas berbuka puasa kami akan solat berjemaah dan menunaikan solat sunat tarawih bersama-sama. SK Rumah Tayai Tatau terletak kira-kira 80 km dari Pekan Tatau. Ia mempunyai 81 murid keseluruhan dengan 16 orang tenaga pengajar.